Assalamualaikum, selamat datang ke BH Fakta bersama dengan saya Hanif Niswan pada hari ini. Biasanya, saya akan bercerita lebih lanjut berkenaan dengan bola sepak, tapi hari ini sedikit istimewa. Kita nak berikan tumpuan kepada sukan hoki. Ya betul, The Speedy Tigers, gelaran bagi pasukan hoki lelaki kebangsaan Malaysia berjaya untuk menaikkan diri ke pentas Piala Dunia. Itu bukan kejutan, memang secara faktanya kita kerap menaikkan diri ke pentas tersebut. Ini kali ke-8, Malaysia layak ke Piala Dunia Hoki 2023 dan pencapaian terbaik kita adalah muncul selaku tempat keempat pemenang di kejohanan tersebut pada tahun 1975. Tapi telah lama kita agak ketandusan saingan di pentas yang tertinggi bagi kejohanan hoki Piala Dunia ini. Akan berlangsung di Bhubaneswar di India bermula pada minggu ini. Malaysia berada di kumpulan C bersama dengan antara pasukan pilihan. Itu akan kita ceritakan nanti. Tapi kalau kita nak recap sedikit, khusus dan istimewa di sini, saya akan ceritakan tentang perjalanan Malaysia menaikkan diri ke pentas Hoki Piala Dunia 2023. Kita bermula dengan baik. Kita antara 4 pasukan yang berjaya menaikkan diri ke peringkat separuh akhir di kejohanan Super 4 yang memang diadakan di rantau Asia ini. Bagi melihat kepada mana-mana pasukan yang belum menaikkan diri ke pentas Piala Dunia untuk mempunyai peluang melangkah ke kejohanan tersebut. Kita bersama dengan Korea Selatan, pasukan India selaku tuan rumah juga, pasukan Jepun dan Malaysia layak ke peringkat separuh akhir sekaligus berjaya untuk menempah satu slot di dalam kelompok 16 pasukan terhebat dunia yang akan bersaing pada minggu ini. Malaysia sekali lagi bukan pilihan utama tetapi boleh diletakkan sebagai pasukan underdog bagi mencipta kejutan di dalam kejohanan pada kali ini. Dan rata-ratanya, ramai sekali para pemain adunan yang dibentuk oleh ketua jurulatih Arul Selvaraj ini merupakan pemain-pemain baharu yang pertama kali ingin merasa edisi, kehangatan, kekuatan dan juga cabaran bagi kejohanan hoki Piala Dunia ini, ditambah pula dengan beberapa pemain-pemain senior yang akan membimbing pemain-pemain tempatan ini. Dan dalam perjalanan untuk menuju ke kejohanan hoki Piala Dunia ini bukanlah satu pencapaian ataupun persediaan yang terbaik yang boleh dilakukan oleh pasukan Malaysia. Kita mampu untuk mempunyai keputusan-keputusan yang lebih baik sekiranya diberikan lebih masa. Tapi saya percaya dengan edisi-edisi persiapan termasuklah di kejohanan hoki Piala Sultan Azlan Shah baru-baru ini yang berlangsung, kita sudah bersedia, kita mampu untuk mencipta kejutan. Apatah lagi dengan lebih awal, selepas undian dilakukan, kita berjaya mengelak daripada berada dalam kedudukan kumpulan maut. Kita hanya ada satu pasukan pilihan sahaja dan ada satu lagi pasukan yang dijangka boleh memberi cabaran, iaitu pasukan New Zealand, dan ada debutant iaitu pasukan Chile yang pertama kali beraksi dalam kejohanan hoki Piala Dunia ini. Kita sebenarnya mampu untuk melangkah sekurang-kurangnya ke pentas super akhir. Kalau lebih, itu mungkin bakal menjadi bonus bagi rakyat Malaysia yang menyokong hoki Piala Dunia. Come on, the Speedy Tigers!